Okay. Eh, tu Okay, aku terima kasih. tolak minion. Aku tolak minion. Nice. Terbaik lah. Sakitnya. God, Kau kuat. sakit dia. Kau kuat kan? Well, dia tak tahu ya aku ni noob. Itu speciality aku. Oh! Yo. That is good job dia, still. good job, first blood. Macam tak ada exact tu macam ni. Yay, first blood. Okay. First blood telah jatuh kepada Never One. Ya, tuan-tuan dan perempuan, berapa permainan akan nampak lebih menarik daripada sini. Hal tak ada apa-apa pun sebenarnya. Yes. Dan hook kedua. Kita nampak di situ, Inu Yasuk, ya tuan-tuan dan perempuan. Dia miss dia punya hook. Okay, itu ni apa tu? Okay. Itu ni, oh babi sakit siut. Aku nak tengok satu CS kau kena buat macam tu. Setiap kali satu CS. Esok tak boleh shooting pasal sakit tekak. Biar pada muka. Dapat muka tak perasan. Oh, nice one, Lin. Lari. Lin Zhao. Oh, cincau, oh, cincau, akbar. Cincau, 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 cincau. Oh, TP, TP, TP. Oh, dia, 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 ramai dia, dia. Ramai tak ada apa-apa, bye. Ya, aku nak tengok je aku tu. Apa jadi, apa jadi? Kira kat satu, dua. Ay, tak ada apa-apa ni dia. Tiga. Poop. Oh, okay. La, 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 la. Tak nampak, tak nampak. Aku tak nampak. Apa yang jadi? Korang Azalin. Aku, aku, aku on the way, aku on the way. Sikit lagi. Headshot. Oh, cincau nak. Din! Oh, nyawa separuh. Tuh, dragon. Aku dapat dragon, aku dapat dragon. Nyawa separuh, nyawa separuh. Tapi aku ke level 6. Oh, Damas. Go! Go, Ham! Gino, Gino, ulti, ulti, ulti. Go, go, go. Eh, takde. Eh, takde ulti. Eh, takde ulti. Eh, takde ulti. Eh, takde ulti. Come, come. Come, come, come. Tak ada kau fokus. Woi, aduh, lag ah. Tak sempat nak ulti pun. Kau setiap, setiap kali mesti lag. Ya, malam kan bila apa tu orang nak download segala kan. Yeah. Okay lah. Betting. Bait tak termakan. Ikan makan bait, ikan makan bait. Keep it there, keep it there, fuck. Oh! Wait, coming, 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 coming. Never mind, never mind. Okay, Wolf. Wolf ke? Okay. Go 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 for it, go for it. Okay. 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 Nice. Passif aku KS kau. Hmm? Passif aku dapat kill. Tak ada. Nice. So nice. Got it. Oh. Come on, come on, come on. Tak apa, hidup lagi, hidup lagi, hidup lagi. Allahu Akbar. Mati. Dah hidup lagi ke? Good guided. Tak apa, tak apa. Caitlyn tak ada ulti. Tak ada ulti, tak ada flash. Ya, itu bukan acah-acah namanya. Tu ambil betul. Bukan acah. Okay, come on, come on, come on. Okay, dragon dah reset. Kot, maybe if I have, I have no idea. Tak reset pun, tak reset, tak reset, tak reset. Lag, lag. Tak apalah. Lag, lag. Lagu ke? Apalah, tak ada. Lag, lag. Tak payah, lag, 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 lag. Aku tu pun exhaust tapi tak kena. Dia punya lag memang terbaik lah timing. Ada mana-mana dulu lah. I got that on camera. Nice. Mom, get the camera. But, oof, cantik gila. Kanan kiri ada orang tu. Mushroom banyak, hati-hati. Kasih banyak gila mushroom. Oh. Lin Zhao. Lin Vida ke yang main ni? Lin Vida. Aku dah rasuk apa malam ni? Nice. Itu orang kata mengucap tak sempat tu. Holy fuck. Gila tu kau. Aku dah rasuk apa malam ni? Hello, Vida. Nama sebenar? Nama sebenar saya. Amira. Okay, oh. Have fun dia. Thank you. Alah, dia orang kat mid pula. Bye. Bye. Sorry lah, tak berniat.
Cuba lagu. Wah, hajar! Olivia, I shall remember that for the rest of my life. Screw you! Kelakar siapa?